sama dengan Damia Cassandra Manja di Kuching. Silakan Damia. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ahli koperasi dinasihatkan agar tidak menjadikan koperasi sebagai tempat untuk berhutang. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Rio Jai menjelaskan terdapat ahli yang lebih suka menggunakan buku 35 atau berhutang apabila berurus niaga di koperasi tetapi sebaliknya menggunakan wang tunai bila membeli belah di tempat lain. Tindakan berhutang ini katanya akan menjejaskan aliran modal koperasi dan seterusnya jika gagal ditakbir dengan baik akan menyebabkan penutupan koperasi. Datuk Seri Richard berkata demikian pada penutupan program bicara ilmu peluang dan cabaran tanaman kelapa sawit anjuran Maktab Koperasi Malaysia MKM di Serian. Menurut Datuk Seri Richard yang juga ahli parlimen Serian, koperasi mempunyai peluang perniagaan yang luas dan cerah terutama menerusi pengurusan yang baik dan ia merupakan antara cara terbaik untuk membantu meningkatkan sosioekonomi penduduk luar bandar. Sementara itu, Timbalan Ketua Pengarah MKM Ramlan Kamsin berkata, sektor koperasi menyasarkan perolehan 50 bilion ringgit pada 2020 dan setakat Jun tahun lepas sebanyak 24 bilion ringgit perolehan direkodkan yang dihasilkan oleh 13,648 koperasi seluruh negara. Koperasi perimatan kewangan menjana perolehan tertinggi sebanyak 18.04 bilion ringgit diikuti pembangunan hartanah dan industri pembinaan selain pemborongan dan peruncitan koperasi perladangan koperasi pelancongan penjagaan diri dan kesihatan serta koperasi pertanian dan asas tani. Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak akan bekerjasama dengan empat buah universiti awam untuk melakukan kajian mengenai isu-isu sosial sepanjang tahun ini. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata empat universiti itu ialah Universiti Melayu UM, Universiti Teknologi Mara UITM Sarawak, Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan Universiti Malaysia Sarawak Unimas. Jelasnya, kajian tersebut penting bagi memperoleh maklumat tepat mengenai kes-kes yang berlaku dalam kalangan masyarakat, khususnya golongan wanita, remaja dan kanak-kanak. Antara kajian yang akan dibuat adalah berkaitan dengan Indeks Kesejahteraan Sosial Sarawak, penyertaan wanita dalam kepimpinan badan bukan kerajaan dan penyalahgunaan dadah dalam kalangan pelajar sekolah menengah. Selain kajian, empat wacana bestari akan terus dilaksanakan bermula Februari ini di Sibu, Bintulu, Miri dan Kuching. Dalam pada itu, pihak kementerian akan turut mengadakan sesi dialog bersama komuniti, program intervensi sosial melibatkan 14 buah sekolah serta jerai wara pengurusan isu sosial 2018 di 10 bahagian pusat sehenti remaja hamil. Dato' Sri Fatimah Abdullah berkata demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan talimat plan strategi Majlis Pembangunan Sosial Kementeriannya di Kuching. Satu kajian terperinci perlu dibuat berikutan kejadian tanah runtuh di sekitar Bukit Kanada Miri bagi mencari jalan penyelesaian terbaik dalam menangani isu berkenaan daripada terus berlarutan dan membahayakan penduduk. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Datuk Lee Kim Shin, memohon Kementerian Kerja Raya menghantar pakar untuk mengkaji keadaan keselamatan di kawasan berkenaan secara menyeluruh. Dan kita berharaplah uh... JKR Malaysia dapat menghantar pakar mereka ke kawasan di sini dan juga kaji kawasan di sini dan juga menasihatkan apakah langkah-langkah perlu diambil dari segi jangka masa dan juga jangka masa panjang iaitu kita perlu juga mengambil langkah pencegahan Uh, uh, supaya keadaan ini yang berbahaya ni tidak uh, tidak berlakulah. Bercakap kepada pemberita semasa meninjau lokasi tanah runtuh di Kampung Lereng Bukit Miri, katanya, pergerakan tanah di kawasan itu berbahaya dan dilihat masih aktif. Katanya 20 penduduk daripada 6 buah rumah yang berhampiran dengan tanah runtuh itu dipindahkan ke pusat pemindahan sementara di dewan serbaguna kampung tersebut. Datuk Lee bersama agensi-agensi terlibat turut membuat tinjauan kawasan terjejas tanah runtuh di sekitar Bukit Kenada termasuk di Kampung Haji Wahid. Terdahulu beliau turut menghadiri sesi perjumpaan dan perbincangan bersama pelbagai agensi berhubung isu tanah runtuh termasuk masalah perparitan dan banjir. Polis menahan seorang penganggur di Semaryang Kuching kerana didakwa meliwat seorang remaja lelaki berusia 13 tahun Ahad lalu. Menurut Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Abang Ahmad Aman Julai, suspek berumur 33 tahun itu dikatakan menahan mangsa di Jalan Demak Kuching sebelum melakukan perbuatan tersebut. Suspek ini menyamar dia sendiri sebagai polis. Ha, ini yang kita nak memperingatkan orang ramai supaya menentukan kalau orang katakan polis adalah hak kita sebagai orang awam boleh bertanya kepada autoriti dia. Manakah autoriti menyatakan dia polis itu? Satu laporan polis difailkan oleh mangsa dan ibu bapanya di Balai Polis Kuching sebelum tangkapan dilakukan. HCP Abang Ahmad menedahkan kes berkenaan di Kuching selepas pembunan bulanan IPD Kuching. Ia merupakan jenayah liwat pertama dilakukan oleh suspek, malah polis percaya ia didorong pengaruh dadah. Kes disesat mengikut Seksyen 377B, Kanun Keseksaan kerana melakukan persetubuhan bertentangan dengan aturan tabi'i. Sementara itu dalam kes berasingan, SCP Abang Ahmad Abang Julai memberitahu satu pasukan khas akan ditubuhkan bagi melumpuhkan sindiket mencuri motosikal yang menggunakan van untuk melakukan jenayah itu. Ah, dia orang mencuri menggunakan van. Ini baru, taktik baru ni. Ah, tapi ini untuk kita ni, so kita berharap yang pemilik-pemilik motosikal ini tentukan motosikal mereka secara dalam keadaan terkunci. Dalam pada itu, beliau turut mendedahkan Kuching merekodkan kadar penurunan jenayah yang ketara pada tahun lepas dengan 1554 kes berbanding 1610 kes pada 2016. Penurunan sebanyak 56 kes iaitu 3.48% itu bukti komitmen IPD Kuching dalam menjadikan ibu negeri Sarawak selamat untuk kedatangan pengunjung. Bekas Ketua Bahagian Promosi Perindustrian dan Pelaburan di Kementerian Pembangunan Perindustrian dan Usahawan, Charles Siew, dilantik menjadi residen Bahagian Sibu berkuat kuasa semalam. Charles Siew semasa ditemui pemberita berharap akan mendapat kerjasama daripada semua pihak bagi bersama-sama membangunkan pembangunan di Sibu. Majlis serah terima tugas berkenaan diadakan di bilik mesyuarat pejabat residen Sibu. Pelantikan itu bagi menggantikan Hee Chang Ki yang berpindah ke Kuching selepas pelantikan beliau sebagai setiausaha tetap di Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan. Sementara itu, Pejabat Residen Sibu semasa di bawah kepimpinan Hee Chang Ki pernah memenangi anugerah Ketua Menteri Sarawak 2017 bagi kategori Pejabat Residen dan Daerah. Kuching sekali lagi akan menjadi tuan rumah untuk kejohanan Gusti Lengan Amal Antarabangsa Premier 101 Cup edisi ketiga pada 19 dan 20 Januari ini. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata lebih 500 atlet Gusti Lengan dari 20 buah negara termasuk Belarus, Rusia, Kazakhstan dan Turki telah mengesahkan penyertaan mereka. Bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau berkata, "Kejohanan kali ini akan menampilkan beberapa atlet bertaraf dunia termasuk juara Liga Dunia Gusti Lengan, Devon Larad yang berasal dari Kanada." Dato Karim juga memberitahu sejumlah 31300 ringgit hadiah wang tunai ditawarkan untuk kejohanan yang akan merangkumi 8 kategori termasuk lelaki kidal bawah 80 kg selain satu kategori wanita terbuka. Sehubungan itu, beliau menjemput para peminat Gusti Lengan seluruh Sarawak untuk memeriahkan kejohanan tersebut sambil memberi sumbangan kepada tabung amal. Hasil sumbangan tersebut akan dibagikan kepada tujuh organisasi kebajikan di negeri ini termasuk Yayasan Jantung Sarawak dan Sekolah Menengah Kebangsaan Sentrisa Kuching untuk membantu membina semula Dewan yang musnah akibat kebakaran pada 2016. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 10 pagi, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Jari Tun Openg menerima kunjungan hormat daripada Persatuan Bekas-Bekas Polis Sarawak di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Manakala pada pukul 10 pagi juga, Menteri Muda Pembangunan Infrastruktur Jalan Pesisir Datuk Julahi Narawi mewakili timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. James Jemur Masing menyempurnakan Majlis Pelancaran First International Conference on Durability of Building and Infrastructure 2018 dan akhir sekali pada pukul 2.15 petang, Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah menyempurnakan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU Program Wisma Wanita Training Center WWTC di Wisma Wanita Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Dilailah. Silakan